السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربنا شرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا وقنا عذاب النار ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اهد قومنا فانهم لا يعلمون اما بعد muslimin muslimat mukminin mukminat semoga kita semua dalam rahmat Allah taala puji dan syukur bagi Allah atas lempah kurnianya dan izinnya di malam ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah Ta'ala untuk sama-sama kita bertemu semula malam ini dalam kuliah maghrib bulanan setiap selasa malam Rabu minggu yang ketiga tentuan lupa sekalian kita sedang membaca kitab idaman penuntut juzuk yang kedua Muka surat 51 Jawi Rumi 40 Pap 1 Iaitu sambungan kita pada Kata guru kita yang mulia Disyaratkan Lagi ia memiliki manfaat ni kegunaan betul ya eh? atas sikit ha Oh, bawa nak baca baik baik saya telajak sikit dan dua, semangat baik tuan, -tuan. Sambung kata guru kita yang mulia adalah rukunnya empat perkara. Pertama peminjam, disebut sebagai mu'ir peminjam sini maknanya yang memberi pinjam. Kedua, orang yang meminjam disebut dalam istilah Arab musta'ir. Orang yang pinjam barang orang. Yang ketiga benda atau barang pinjaman disebut dalam istilah Arab sebagai musta'arun atau mu'arun barang pinjam dan syarat keempat atau rukun keempat ialah sirah sirah maknanya ayat yang digunapakai untuk tuan-tuan melakukan akad Pinjaman Dan syirah itu Ialah Ijab dan kabul Penawaran dan penerimaan Tuan-tuan itu Ringkasan Berkaitan dengan Rukun-rukun al-ariyah Masih ingat tuan-tuan tajuk kita ni al-ariyah al-ariyah ni maknanya pinjaman pinjam sini bukan sama erti dengan hutang ini pinjam yang piau pinjam sebab dalam uruf kita ni terkadang kalimah pinjam kita sebut tapi maknanya hutang Macam hujung bulan laki perutan dekat bini dia. Hujung bulan tuan, -tuan. Dia kata pinjam sat 100. Bulan depan bayar balik. Jadi kalimah pinjam situ maknanya hutang tu lain. Ha, itu pinjam dengan makna hutang. Cuma bini tak bagi je lah. Ha, bini tak bagi. Lepas saya dia kata Habla lepas Pinjam pun tak bayar lagi Itu tajuk lain Dan ini baik Daripada saya bagi abang pinjam Baik saya setekah kat abang Itu baguslah. lah Tak hidup pinjam Kompom tak bayar Baik saya setekah Itu satu nah, Satu bab Tapi pinjam Hak kita baca ni Pinjam yang pure pinjam Maknanya Kita minta guna barang kawan Kemudian lepas guna hantar balik barang tu. Itu pinjam al-ariyah. Jadi untuk jadi ariyah ni, dia ada rukunnya empat. Pertama, orang yang memberi pinjam. Yang ni tuan barang. Tuan barang hak beri pinjam tu. Tuan barang tu namanya peminjam ataupun mus pemberi pinjam. Dan yang kedua rukunnya ialah pihak yang kedua. Yang disebut sebagai orang yang meminjam. Mana orang yang tentuan pinjam barang orang. Dia ni disebut sebagai orang yang dibenarkan. Diharuskan mengguna kegunaan barang pinjam. Walaupun barang tu bukan dia punya. Kerana sifat akad pinjam, dia boleh guna barang tersebut. Contohnya siapa? Kita semua. Kita semua tuan, nah, pernah nak pinjam barang. Saya tuan biasa. Biasa. Yang ketiga, syurukonya ialah barang yang dipinjam. Tak kira lah. Sama ada yang bernyawa ataupun tak menyawa. Kenderaan, baik motor, kereta dan sebagainya. Tentuan, apa saja nah peralatan dapur pinjam belanga pinjam periuk tuan, tuan, pinjam kawah pinjam sodek pinjam tuan, -tuan senduk dan sebagainya boleh termasuk peralatan untuk untuk bekerja berkebun dan sebagainya pinjam tuan, -tuan cangkui pinjam cok cok tuan, tuan hak sodok tu lah nah, aku tak tahu Nah, pinjam tentuan sian, apa nama ni gak besi, gak besi, lah tak ada dah. gak besi tentuan. Nah sebagai contoh yang lain, pinjam mertun, pinjam tentuan, nah, siku, ha siku tentuan, ha tu. nah, untuk tentuan tengok segi, nah, betul kata betul darjah dia, macam-macam, termasuk pinjam paku tak betul ya? Dia kata pinjam paku Ustaz Apa ni nak lagu mana Terlepas hantar balik Lepas tu nah, Nak peruntuh rumah dia Tentuan pinjam-pinjam ni Dia ada syarat dia lah Kita akan jumpa kemudian Barang pinjam Barang yang kita boleh guna dia Tapi dia tak rosak Dia boleh hantar balik Kalau pesen guna Barang tu habis Tak panggil pinjam Contoh kita kata pinjam aiskrim. Nah ha? Nanti petang hantar balik Itu tak betul Sebab es krim itu dia pesen cayak Kalau tak makan pun Maka yang pesen habis ni kita guna Dia tak boleh guna istilah pinjam Yang tu minta terui lah Minta hadiah ke sedekah ke Suruh dia belanja ke apa dan sebagainya Dan yang keempat Tuan-tuan ialah sirah Ijab dan kabul Ada penawaran dan ada tentuan terima. Baik. Kalau ikut tuan-tuan mazhab syafi'i ni. Yang ijab ni tuan barang. Nah, Yang terima tu, peminjam tu tuan-tuan panggil kabul. Itu mazhab kita. Baik. Itu ringkasannya. Tuan-tuan, nanti kita akan baca satu-satu rukun tersebut. Apakah syarat-syaratnya? Maknanya setiap satu daripada empat rukun tadi nak sah sebagai rukun kena ada syarat-syarat tambahan. Baca tuan-tuan. Disyaratkan pada peminjam. Hendaklah ia orang yang ada kelayakan menguruskan hartanya sendiri. Iaitu orang yang sah tabarru'nya. Tuan-tuan. Nomor satu, rukun pertama orang yang nak bagi pinjam. Yang tuan barang Tuan kereta ke Tuan motor ke Tuan-tuan Tuan cangkui tadi ke Tak kira lah Dia tu Mestilah syarat pertama Orang yang di Benarkan oleh syarat Menguruskan hartanya sendiri Sebab apa Pertama dia waras Yang kedua Dia telah pun dewasa Atau pembaliak yang ketiga, dia bukan orang yang muflis atau bankrapsi. Tuan-tuan. Dan dia juga bukan tuan-tuan kih -tuan, orang yang dungu, orang yang boros. Ini syarat-syarat dia. Tuan-tuan. Jadi, kita kena faham tuan-tuan syarat nombor satu ni. Iaitu, dia tu, tuan barang tu, orang yang harus menguruskan hartanya sendiri sebaliknya kalau orang tersebut tak boleh menguruskan harta sendiri dengan larangan syarak dengan larangan syarak makna syarak yang kata kamu tak boleh urus harta kamu sendiri syarak yang tak izinkan maka dia tak boleh beri pinjam harta dia Kenapa? Kerana kemudaratan akan berbalik kepadanya. Kenapa? tuan, -tuan dengan ciri-ciri sahabat. Saya lagi tuan-tuan pun sekalian. Baik. Untuk kita faham siapakah orang yang dibolehkan urus hartanya sendiri, kita kena ambil siapa yang tak boleh. Habak siapa tak boleh, oh fahamlah siapa yang boleh sebenarnya. Maka yang pertama, kanak-kanak kanak-kanak ni Arab panggil as-sabi. As-sabi ni tuan lawan kepada baligh. Yang baligh dia bukan lagi sabi. Tersebut sabi dia belum baligh. Terjemah sabi ni kanak-kanak. Tuan. Maka kanak-kanak ni mana budak yang belum baligh mengikut kiraan syarak. Maka kanak-kanak ni tak boleh beri pinjam hartanya walaupun milik dia. Pak mati tentuan jutawan. Ya, tentuan. Jadi budak ni walaupun nak ubah humuk tapi dia dapat pusaka juga walaupun tak boleh bagi lala tu. Tentuan tapi segi pusaka dia dapat. nah. Ya. Depa lima beradik tentuan. Pak ni tinggal kereta mewah lima biji. Contohlah ni dapat seorang sebiji. nah ya. Dia pun tuan, -tuan dapat juga oleh kerana nah, dia masih kanak-kanak, dia tak boleh pinjamkan harta dia kepada orang lain. Pasal apa? Sebab syarak tak izinkan kanak-kanak untuk menguruskan hartanya sendiri. Pasal apa Ustaz? Apa masalah? Ya, Ini tujuan nak jaga harta dia. Pasal apa pula? Pasal budak-budak tuan, dia tak matang. Dia otaknya tuan belum matang. Dia tak pandai tuan selok belok apa semua ni. Segi nilai barang, segi pinjam barang, orang yang nak pinjam tu logo mana. Tuan, tuan dia bukan ada kerti. Maksudnya, bila dia kanak-kanak ni tuan, tuan belum matang. Menguruskan harta dia. Agak-agak, dia terdedah tak pada bahaya kena tipu. agak-agak lah jangan kata tajuk ni tentuan maaf sebut lah anak kita yang kecil tapi duit kita bukan duit dia nah, nak, nak pergi boh bank in tentuan di di counter bank tak dan kalut kita pun suruh anak kita tu hak dajah satu tujuh tahun Nah, ambil duit sahab, pergi apa nama di mesin ATM, Bank Islam. Had dekat dengan Hengki Ujaya lama tu. Lah je unitar apa benda nama. Soalan saya, anak kita tujuh tahun. Kita nak puh duit seribu dalam bank. Agak-agak lah nak bagi duit dia lah. Suruh puh duit dalam bank. Boleh mesin ke, boleh counter ke. Agak-agak lah. Kita ni cek ni. Ha, uh, ni pi puh duit apa di mesin ATM. Bank Islam. Nah, dekat Hengki Ujaya. Dia pun panggil hantu raya. Dia tanya anda, nama jolokan yang kerja panggil hantu raya. Pasal api tu jadi seronok naik lift masa tu. Tuan, lift tak, tak banyak masa tu. Naik eskelator tu masa tu. Perak tu. Oh. Tahun 90-an. Sampai tak semayang. Tu panggil hantu raya tu. Tentu tuan, jadi bila kita sendiri ni pakai waris bapak takkan bagi eh. Anak umat je satu. So pergi bank in duit. Pese apa? Takut tak dan sampai kemeng kan? Habis dia beli. Nak kering ke apa ke? Atau orang minta nak pinjam, dia tak faham bagi ni, minta duit ke hang lu. Dia suruh memikirkan hang, budak tu akan tepiak. Ya. Orang tu kecoh ke scam ke? Nah, hmm. dia tak ambil dah pak so bagi. Maknanya dia terdedah pada bahaya. Akhirnya mudarat pada harta dia. Sebab apa? Otak belum macet Hati belum matang. Pasal baru tuan-tuan umat setahun jagung. Nah, tak baliak lagi. Maka mungkin dia akan terdedah kepada tuan-tuan. Rosak ataupun habis musnah hartanya. Duk kira budak tak baliak takut kena kecoh. Pensyen universiti tuan habis 100 ribu lebih. Kena kecoh dengan skema online sahaja. Bukan satu kes, dua kes tuan. Berpuluh kes, bahkan ribu kes. Ingat tuan-tuan ada apa orang tua. Cuma tak banyak lah. Padahal kita berduit tak apa namanya tapi kena juga. Tu kita tu yang dah tentu umur 40-50. Duk uruh duit macam-macam tuan. Tiba-tiba kena juga. Entah rumah kanak-kanak atau sekalian. Bimbang takut tentu lebih bahaya. Nah, Terkena tipu dan sebagainya. Akhirnya hartanya rosak. Saya biasa sekali tuan semua hidup ni. Ya. Dalam Facebook lah tuan-tuan, 3 4 5 tahun lepas. Kita ni tuan restore motor lama tu old school. Motor C90 tu lah tuan-tuan. Nah, lampu petak tau. Beli tuan tak payah elok mana lah. Tapi beli pasal plate je. Plate tu elok sikit. Tuan-tuan. Tak elok mana juga. Dia ada empat angka juga. 3 huruf, empat angka. Tak elok lah. Tapi sebutan tu elok sikit. PAS 1985. Kereta memali kan ya, tuan. Tarikh memali. Tak apa lah tuan. Jadi, tu cari barang tuan, saya pun pun dalam Facebook. Saya nak cari barang ni. Siapa ada, bagi tahu. Tentu ada orang di pesen, tak ada satu saat dia hantar tu, saya ada. Saya ada. Oh kita pun tadi tu ya berapa harga tunjuk gambar apa semua. Okey, hak tu ada sungguh lah. Kita bayar sebab saya, tapi tak mahal lah. Sebelum dia post esok ni, dia kata tuan barang nak, saya pun ada juga. Tuan, tuan nak saya nak post sekali, siap senang. Sekali harum. Ha, oh, barang kedua ni harga begini-begini. Kita ada kelipuan-kelipuan juga nak ambil kita ambil. Perlu-perlu tuan nak tak lama sangat. Ha? Eh? Tapi kita kata, ish, tak apa lah kot. Ha, kita kata, tak apa, tak apa siapa yang kemarin dulu. Lepas lepas hari tak sampai. 5 eh? Lima tahun lah. <laughs> Tapi kita tu kata, dia apa? Ha, saya apa ada mudus biji macam tuan juga. Dia tunjuk gambar motor dia. Ha, tunjuk saya tak elok lah. Dia buat kerja dia kata. Tunjuk motor ha, sama model kita. Kita pun seronok. Ada member juga orang banyak. Dia pun seronok bayang duit tuan. Hmm, dah tak sampai pergi kelas. WhatsApp pun Mesih Mesej pun tak balas dah. Nah, abang kata, kita ni umur 40-an pun kena. Hilang tu dan duit kita, patah halik tobat dah dah, kita kata. Cuma kita ni orang yang beriman tu, maksudnya, niat halal dekah bila. Ha? Tang dosa tu, pulang. Tapi tang kita tu, kita halal lah. Untuk apa sekalian. Kalau tak halal pun, tak untung mana kat kita pun. Ha? Kita halal lah untuk apa sekalian. Tapi nak haba kata, bayangkan kalau kanak-kanak nah akan lebih bahaya tentuan terkena tipu dan sebagainya akhirnya hartanya adalah tentuan hilang dan sebagainya antara kewajipan agama wajib jaga harta antara cara jaga harta jangan biarkan anak-anak urus hartanya sendiri nampak tak Maka kanak-kanak tak boleh beri pinjam hartanya. Nah, ha? Baik, yang kedua. Orang yang tak boleh menguruskan hartanya sendiri, ialah tentuan orang gila. Walaupun tua. Orang gila ni maknanya tak waras. Tak waras maknanya tidak normal. Dia bukan abnormal, dia tak normal. Tentuan, abnormal tu agen cari hantu tu. Tu abnormal dia panggil. Tentu kan, ada juga kumpulan yang sedemikian rupa Jadi tak normal ni makna dia fikir tak waras macam orang biasa Tentu kan Jadi gila ni Gila Fikiran, gila akal, tak waras Dia ni kalau Arab panggil majnun lah Majnun Majnun ni tu asal makna juna Junnah ni orang yang digilakan Dia bukan nak gila Tapi Allah takdirkan Allah jadikan dia gila Sebab tu Arab panggil majnun Maf'un Dia tak kata janun Dia panggil majnun isi Yang digilakan Maknanya dia tak mau, Tapi tuan Allah tentukan demikian Junnah-junnah ni sebenarnya tuan Dia tutup terus ya, Tutup terus Dia selubung terus Sepertinya orang gila ni Otaknya Terlalu ditutup tuan dengan kain sampai nak pikir tak boleh Itulah maksud gila asalnya ya, Orang yang Diselubungi otaknya Tentuan, akhirnya sampai Dia tak boleh nak fikir apa secara normal Ikut syarak, Orang gila ni Juga tak boleh uruskan Harta sendiri Walaupun dia boleh Milik harta Tentuan, contohlah Kalau waris pak dia mati ya, Dia ni gila dalam senarai waris Maka anak yang gila tu pun Tentuan berhak dapat pusaka Dengan kadar yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala Pasal apa? Pasal dia adalah waris berhasil mati Tapi Di sudut nak menguruskan hartanya Tak boleh Pasal benda gila ni Tentuan maknanya mungkin dia kena tipu juga bila kena tipu, menyebabkan hartanya habis. Secara yang salah, secara yang tak betul. Maka untuk mengelak hartanya, musnah, rosak, tanpa tentuan. Ha? Dengan cara yang tak betul, dilarang orang gila untuk uruskan hartanya. Tak dapat persyakatan apa, dia tak rosak, tak hilang. Tapi tak belanja, tu. dilarang kerana dia akan menghabiskan, akan merosakkan hartanya. Kita yang normal yang waras pun kena tipu. Profesor universiti pun kena tipu. Ya? dengan scam online ni juga bukan jumpa orang pun. Mesej DM PM X tuan dan sebagainya. Nah, ya? pun kena tipu. Bayangkan tentu orang gila. Ha? Ya? Maka sebab atas maqasid syariah antaranya ad-dauriyatil khams perkara asas yang lima yang mesti kena jaga ialah harta maka orang gila tak boleh meminjamkan barangnya kepada orang lain tentuan itu yang kedua dan yang ketiga yang tak boleh urus harta sendiri Walaupun dia pemilik tapi tak boleh urus termasuk nak bagi pinjam. Hartanya ke orang pun tak boleh. Ialah orang yang diisytiharkan bankrapsi oleh mahkamah. Orang yang bankrapsi ini syaratnya mahkamah yang isytihar. Bukan individu. Tentuan. Dia kena mahkamah. Apa kaitan... Ustaz rumah tu dia punya kot nama dia. Kereta tu dia punya kot nama dia. Tapi siapa? Dia tak ada lagi pinjam rumah dan kereta dekat orang lain. Setelah dia bankrapsi. Setelah dia muflis. Dia tak boleh urus hartanya sendiri. Bukan kerana harta tu bukan miliknya. Tapi kerana harta dia tu. tuan, -tuan nilainya milik pemiutang dia. Tentu kan bila sebut muflis ni apa makna? Dulu tuan-tuan kalau sebut muflis ni kita kata tinggal selesai pinggang lah. Ha? Tinggal selesai pinggang. Tak boleh oh kita walaupun hutang dia, hutang kita dia tak biar habis, habis. Tinggal pinggang, kita sobang seluar tu pergi jual tak boleh. Ha? Kasut Jepun tu kena main ke pergi nak ambil balik seringat setengah pun. Tak boleh. Sebab tuan-tuan pun sekalian dia kena ada juga yang dikatakan sebagai apa nama Nah, sehelai sepinggang habuan dia tuan, -tuan hidup dalam dunia ni tetapi kena ingat orang yang muflis tuan-tuan bos kalian ha huh, dia adalah orang yang hutangnya melebihi nilai aset yang dia ada contoh dia tentuan... tuan, -tuan Campak rumah, campak kereta, campak tanah kita katalah Ada RM100,000 RM100,000 itu dia punya nilai aset yang dia ada Cash money termasuk aset harta dan tanah hartana. Tapi hutang dia tuan-tuan Dia -tuan, ada ratus 200000 Maknanya kalau dia kutip jual habis tanah, rumah, kereta dia Dengan nilai satu 100000 hutang tak akan lunas. Hutang tetap masih berbaki. Jadi muflis ni ialah orang yang hutangnya, orang yang nilai hutangnya melebihi nilai aset yang dia ada. Maknanya tu, kalau dia jual semua aset dia, tak akan boleh bayar hutang tersebut, tak akan habis. Sinilah tentuan maksud muflis. Orang yang demikian, kenapa bila dia muflis, Rumah dia tak boleh pinjamkan pada orang lain. Contoh kawan dia tuan-tuan. Nah, -tuan, ya, orang Kuala Lumpur. Nama besan dengan orang Lestak ni. Akhirnya tuan-tuan pun -tuan -tuan sekalian. Nak carilah homestay. Ya, homestay. Kita eh, hantar ya homestay lah. Mahal Mahal macam gajah. Dan ni hantar rumah aku lah. Kau boleh pinjam sekejap dengan seminggu. Contoh. Tuan, tuan kalau ikut syarak kata tak boleh. Pasal rumah awak tu sekarang ni, ialah tuan, tuan terikat dengan hutang yang awak belum bayar dekat tuan hutang tu. Memang rumah tu nama dia. Memang dia beli. Tapi nilai rumah tu, tuan-tuan, sebenarnya masih terikat dengan banyak hutang orang. Sepertinya, Orang yang bagi hutang dekat dia, nilai hutang tu ada dalam rumah dia tadi. Faham tak? Sebab itu tuan-tuan dan sekalian, orang muflis ini tak boleh beri pinjam hartanya. Kan harta dia tu sekarang terikat dengan hutang dia dekat orang lain. Tuan-tuan bayangkan kalau orang yang bagi hutang dekat dia semua mai tuntut hutang lah ni. Hari ni ada yang ambil rumah, ada yang ambil kereta tuan. Mana dia tak ada apa? Kalau dia pinjam ke orang tuan, Maknanya telah memudaratkan orang yang beri pinjam duit dekat dia. Mudarat. Hang dah hutang aku tak bayar. Rumah hang hang bagi dia pinjam sebulan. Jadi aku nak ambil duit kau lagu mana? Nak ambil duit hutang aku nak ambil tang mana? Rumah tu hang bagi pinjam. Duit hang tak nak bayar cash. Mana tuan? Tuan duit yang bagi pinjam tu jadi mudarat. Jelas tak? Jelas tak? Jelas tak? Nah? Siapa yang pernah muflis? Angkat tangan. Tak payah tu kan? Tak angkat tangan lah. Saya betul yang angkat tangan sungguh. Hmm. Saya nak nak cerita tu. Ini hukum dia demikian. Syarak ni, dia nak jaga hak masing-masing. Kalau kanak-kanak kamu tak pandai lagi pikir harta ni kalau kamu terlibat urus harta, kamu akan tertipu. Harta kamu habis. Kesian. Naya. Jadi kanak-kanak jangan urus harta. Kamu ni orang gila. Otak tak clear, tak normal, tak waras. Maka takut kena tipu juga. Maka bila kena tipu akan habis harta kamu. Maka orang gila nak jaga harta kamu, kamu jangan urus sendiri. Kesian kat kamu. Boleh Kamu yang muflis Pertamanya Kamu tak biar hutang orang Yang kedua hutang kamu Lebih banyak pada Harta yang kamu ada Kalau kamu jual harta semua Kalau kamu jual semua harta kamu pun Tak akan mampu banyak hutang orang lain Maka kesian dekat orang yang bagi hutang kamu tu Takut tak dapat apa langsung balik Maka jangan kamu wahai yang muflis Sewa ke ataupun pinjamkan rumah kamu kepada orang lain Sebab apa? rumah kamu tu sebenarnya lebih berhak kepada pemberi hutang untuk tuntut balik hutang dia jelas Depa kata lah antara benda yang seronok ni berhutang duit kat kawan. Depa kata lah. Antara benda yang seronok dalam dunia ni tuan mana hutang duit dekat kawan. Pasal apa? Pertama dia tak ada kerja. Pinjam 100, Dia bagi 100. Yang kedua. tuan Hutang pula. Kalau kita tuan-tuan tak mau bayar. Dia wajib kena bagi tempoh baru. Contoh ni. Aku bayar hutang kan. Yang bayang 20 bulan lepas lah. Tak okey tak ada masalah. Mami hari duit tak ada. Nak bayar tak boleh. Kawan nak bagi hutang tu. Wajib kena bagi tempoh baru pula. Hmm, tak apa. Bulan depan pula. Selamat sebulan Yang ketiga tuan-tuan Dah hutang tak banyak Takat seratus ya eh. Kau tu habang dah Kalau mati lu tak apa aku halal ya eh. Kau tu habang nasihat tu ni Dia <tuh> kata kalau hang mati dulu ke halal eh. Dia seronok tuan-tuan. Ha. Mati sungguh dia ni <tuh -tuh, Hutang je halal aku tu Masalah kubur tak ada apa dia kata Contoh Tentu ha. tuan nak kena gaya lagi tu Tinggal sebab hutang tu pula Ha? Nah, tuan, tuan, kawan hak bagi tu tengok kita kesian sangat lepas tangguh tangguh pas tangguh tangguh minta hmm, aku halal tak banyak hal -hal, eh. mana pun oh tuan, kadang-kadang tu yang kata seronok berhutang tu ha pasal apa kadang-kadang tak kena banyak balik ha? macam PTPT ano ha, seronok hutang pada duit dapat senang tiba-tiba dapat pula tu 3.6 pointer 3.60 nah, ha? isi barang terus dia pergi tukar jadi pisau. Sekupang tak kena bayar. Hmm, ha, Sonok tu lah. Tengok budak-budak kita, anak kita tu dia piti dia cukup mau. Ha, tapi tuan, bila dapat PTPN, dengan dapat duit tu pula, dia tak mengaji sungguh. Hari tu ni buat piti nak mengaji, payah senang sikit ada lah duit ni. Nanti puluh-puluh skor dapat 4.0 kan, dia kata, kan, tak kena bayar tu, jadi pisau. Pinjam dia pun, bila Beli duit tak bersedia Dia beli motor Beli handphone dua Satu tak cukup Satu untuk mengaji Satu untuk mesej kawan-kawan Budak-budak -kawan. lah pun jangan main Akhirnya tuan tergendala mengaji Tak lului Nah, ha? PT pun kena banyak balik Tuan mengaji tak habis Nak kerja tak boleh Tuan akhirnya Nak habang nah, kata nah, Kena tuan, tuan. Sudah jatuh di tipa tangga tak apalah tuan, Nasi, nak cerita kata, muflis itu berpunca daripada hutang. Bila kita berdoa lepas mayang tu kan kita minta berlindung min ghalabati daini wa qahri rijal. Ya Allah jauhkan aku daripada apa? Ghalabah ad-dain, suka berhutang. Nah, ghalabah sikit hutang, sikit hutang tuan. Ha, tapi kalau tak ada sungguh boleh berhutang. Tuan boleh, nah, ha? boleh. baik, tapi hadiah tuan tanya, orang muflis kerana loan tak bayar ini yang standard hak kita baca ni, muflis ikut skema biasa dia hutang RM200,000 tak boleh bayar asetnya ada RM100,000 kalau jual semua pun bayar hutang tak lepas juga, itu muflis Harta yang ada tu harta dia. Dan ikut bahasa mudah nama dia. Yang tuan tanya ni orang ni dia beli harta kereta, rumah, tanah tapi bawah nama orang lain. Faham? Dia yang beli kereta tu, dia yang bayar bulan. Dia yang tentuan, nah, eh? bayar deposit. Tapi nama bernama bini. Ikut pahaman tuan-tuan Lelaki beli kereta pun nama bini Deposit pun Lelaki bayar Bulanan pun lelaki bayar Maintenance pun Lelaki yang tangguh Tuan-tuan P-Service pun lelaki bayar semua Tapi kan nama aja, Nama bini Ikut pahaman tuan-tuan Kereta tu siapa punya Takde dia mati Pusaka ke tak? Pusaka ataupun tidak? Kalau tuan kata pusaka, makna siapa punya? Laki punya. Tapi tengok-tengok gerak -tengok, nama bini. Daripada kau nama bini, harta bini. mati tu laki, pusaka kau mana? Pusaka tu harta suami. Dah, memang nama bini tapi dia yang beli. Bini pun pusing juga. Nama saya saya punya. Ha? Kan, ni pun satu masalah juga. Nah. Ha, kena be clear cut. Ingat tuan, kalau kita buh Nabi tu panggil tumpang nama sahaja. Bukan bini punya. Ha? Eh, aku nak beli kereta ni, tapi nama aku tak pernah elok. Nama aku busuk. Dia kata dengan bank, nama aku busuk. Ha? Aku beli pun nama hang. Bukan beri lah. Boh nama ayat tumpang nama. Hak ni punya proksi ni. Tapi proksi lelaki bini tahan kira lah tuan. Tumpang nama je lah, tapi lelaki yang beli. Boleh ke tak? Dia suruh boh nama sahaja. Hakikatnya kereta tu lelaki punya. Kalau lelaki tu mati itu harta pusaka. Walaupun nama bini, bini kena amanah. Nah, ha? bini kena amanah. Dia kata ni, kereta apa-apa ni pusaka ni. Eh bukan nama mak ke? Boh nama mak eh tapi pak yang beli. Pasal apa boh nama mak? Nama apa-apa tak pernah elok. Mati dah tuan. Duduk cerita api balik dah. Ha, jadi nampak lagu mana? Dah kita beda. Kebetulan lelaki pun dia beli insurans. Insurans life, life auto tu. jadi insurans cover pula hutang kereta tu. Nak bayar bagi hutang kereta di kereta seketui buang tuan cash. Ha? Dia jual kereta tu beda pusaka. Ya. Tentuan yang keduanya. Ni saya kata ni. Bila tentuan tu beli kereta atas nama orang. Nama bini lah contoh. Boleh tak ha kita nak beri pinjam. Kereta tu dekat orang lain. Kereta kita beli nama yang beli dah. Kereta kita beli dengan bank ya. Kereta siapa sebenarnya? Dia yang bayar sebagai suami, dia yang beli tapi nama bini. Ha? Nah, Tentu, Tentu kena ingat lagi kalau sistem la-la ni dengan kontrak yang kita dok guna pakai beli kereta dan sebagainya, ya, selagi tak habis bayar. Selagi tak masuk bulan akhir. Daripada dia panggil apa ni? Tempoh bayar dia. Selagi itulah kita sebut milik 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 bank ada parking direct ada luar tu no. hak yang cash bagus lah hak yang berhutang tu no. kan kita buat hak bank sebab apa? sebab kontrak yang digunakan pakai ialah sewa beli lagi tak habis bulan yang 1.02 satu satu bulan dan ke bawah semua semualah namanya sewa yang tuan-tuan bayar bulan tu ialah bayar sewa. Apa yang kita sewa? Kereta tu lah. Kenapa sewa? Itu bank punya. Bila kita beli tuan-tuan nama bini, kereta tu bank punya. Kita beri pula orang pinjam. Okey tak? Ya? Saja aja. Kalau halusi tu betul, betul, tak bagi pinjam lah. Nak pergi pinjam apa ni? Bukan kereta aku ni bank punya. Orang duk bayar aku bulan. Aku bayar sewa. Takkan kot. Habis tu lah lagu mana? Lah aku beli ya. Tapi lagi tak lah ni. Satu kosong dua bulan. Sembilan tahun. Eh, satu kosong lapan, sorry. Satu kosong lapan bulan, sembilan tahun tuan. Satu tujuh bulan duk bayar tu bayar sewa. Boleh sewa tu tuan sampai 107 tujuh bulan ni. Bank kita bagus kawan ni. Bersih. Nah, ya? akhirnya bulan yang satu kosong Satu kosong lapan. Beng kata banyak hak baki lah tu banyak mana pun hak baki tu 400 ke 1000 ke apa ke kami jual dekat awak dengan harga tu lah. Bukan harga 1 ribu. Harga dengan hak bayaran bulan akhir tu. Itulah harga belinya. Hak awal itu semua sewa. Hak sewa tak boleh harga barang. Harga kereta. Itu bayaran sewa. Bank pun cerdik tuan-tuan sekalian sebab tu Nabi tak bayar 3 bulan, dia tarik balik. Kita yang tak faham tuan, buat keluar parang panjang. Paling kurang pun, kalau ni pasien tuan, tak apa nak berani, upah orang pula. Gangsta. Nah, bank pun ada juga bagian tarik kereta tu, apa saya nak kena ambil balik kereta dia. Kita pula dah faham, kita beli. Kereta ni kereta aku punya, tak bayar, tu aku punya pasal dia kata. Kau mana apa terhutang. nak kena banyak juga nanti. Ha, kita tuan bila dengar kata dapat surat merah nak, kena tarik balik. Ha, kita pun tuan oi jangan main angkat geng Tiga lain. Mai tolong sat ni, bang long kau semua tak kira lah. Ha, tiga lain tu hak kala apa tak tahulah, banyak kala. Ha, Contoh sahaja. Oh, tu dia main. Sebenarnya bank berhak ambil balik kereta tu. Kau tak bayar tiga bulan. Perjanjian demikian. Sebab apa? Aku bagi sewa dekat hang. Bayar bulan bagian-bagian. Tapi dia tak bayar, tak bayar sewa lah. Nak ambil balik, bagi sewa ke orang lain pula. Bila tak bayar, tiga bulan duit kereta ni. Tuan bermaksud kita tak bayar sewa. Kereta tu bank punya. Maka bank berhak nak ambil balik kereta tu. Berhak lah. Sebab kita akan beli, kita sewa. Faham yang tu dulu. Ini tuan pergi sign tuan. Sampai dekat 14 kali buat sign. Ha? Nah, buka silap, sign. Buka silap, sign. Sign tuan. Baca apa budak. Kalau baca pun dia bunyi tak bunyi sama macam. Pasal orang putih. Dalam tu disebut macam-macam. Inilah kontrak sewa beli. Tak biar tinggal betul. Bank berhak untuk balik kata mereka. Tak baca. Kalau lambat bayar, tarikh kena bayar. Dia ada penalti pula tuan. Namanya, na, apa nama ni? Dia panggil gharamah. Uh, ha, cas, kerana lambat bayar. Cash sebab kena tambah kos pengurusan dan sebagainya. Tu dan tu sebut belakang. Bulan yang akhir sekali, ialah nilai bayaran yang akhir sebagai har harga kereta yang kita jual. Terima kasih sebab dia takkan tak kot kereta ni harga lah pun 400 ribu Ataupun harga 100 ribu Bulan lah bayar hanya RM2,000 Takkan jual harga 2 ribu kot Terima kasih Kami bagi harga murah Sebab awak sewa dah 107 bulan Congak pergi congak main Hak campak sewa dengan habis alas tu Bayar 100 tu juga lah kita pun Faham kau nak? No? Tuan-tuan ha, Itu na, Yang tuan tanya tadi tu Hakikatnya Siapa yang beli Siapa yang bayar Tuan, tuan hari ni mahu sebut na, antara kaedah inilah yang digunakan pakai oleh sebahagian orang-orang yang berduit ni mentuan beli harta harta nak pakai proksi. Contoh mahu sebutlah, kalau itu milik bumi putera untuk bumi putera bumi sahaja, belain bumi tak boleh beli harta tersebut. Tak apa, Kan aku beli pun nama hang, tu bumi. Tapi rumah tu aku punya lah. Nampak tak? Oleh kerana guna nama hang kan, ni, aku bagi buat hang kan dua 200 eh. Habang guna nama hang tu. Hak bagi 200 ni upah sebab guna nama hang tu. Tapi rumah tu aku punya. Aku nak beli tak boleh sebab aku bukan bumi. Ha? Tentuan. Kau tu buah nama dia. Ha? Tentuan yang muntun-tentuan tu rumah aku lah tu beritahu kat anak cucu dia rumah aku lah tu tuan tiba-tiba mati kawan tu habuh nama dia tu bila mati Itu anak cucu nak tu bersaka pipi tengok tuan tak ada ha? rupanya dia ni bukan nama ni bukan apa-apa ni aku punya cuma apa-apa tu proxy saja. faham tak ni guna nama saja. ikut harta tu aku punya sebab aku yang beli aku yang bayar apa-apa tu bukan ada duit dia kata aku tu nak proxy tu dia kata Nah, nak, nak, marah kita pun. Tapi tuan, hakikatnya siapa yang beli, siapa yang bayar. Nah, itulah pemilik asal. Melainkan suami ni pula beli apa-apa tuan kat, dekat dekat bonang Ni abang beli ni hadiah dekat mu. tuan ni pun sebab saya kan, saya sebut pi sikitlah. Beli kereta loan bank hadiah kami tak kena. Faham tak? Beli kereta, loan bank, kontrak sewa beli, tapi beli hadiah kat bini. Betul ya? Awak <laughs> ustaz nak hadiah ke orang ni, kita punya. Kereta sewa beli, bank punya. Mana boleh beri hak orang kepada orang lain, tuan Ni pun kena cermat sikit lah. Ha, nak beli hadiah ke bini, hak beli cash tak apa lah. Beli cash Azia. Haa? 50 ribu ringgit seketui banyak tuan dekat produa ah ha, boleh ikat remban besar-besar ampun ni hadiah kat hang tak apalah memang itu kata milik dia dia banyak habis tapi kalau beli tentu tuan tuan sekalian hutang dengan bank atas nama sewa beli tentu bagi hadiah kat bagi kurang tepat kenapa tak tepat kerana memberi hak orang sebagai hadiah mana boleh Ha? Tentu kan? ya. Tapi kalau aku ni tak apalah. Aku beli kereta, hutang dengan bank, sewa dengan bank. Selama aku, aku ada ni, hang guna pakai Aku boleh guna pakai sebab bini aku. Bagi guna pakai, bukan bagi hadiah. Beza tahu oh. Bagi guna pakai, milik tak pindah. Tapi kalau bagi hadiah, berpindah milik. Pindah milik apa? Kereta tu bank punya. Clear aku no? Tentuan je lah. Ha. Sayang bini pun biar betul lah. Saya yang ambil yang betul, yang betul dengan kaedah. Bank kata, pengurus kami pun tak buat lagu tu. Pengurus kami pun tak buat lagu tu, dia kata. Sebab dia faham kaedah. Ha? Dia faham kaedah. Baik. Tentu ampun sekalian. Kemudian, orang yang keempat, orang yang dipaksa memberi pinjam pun tak sah. Oh, tentu asyik. Nah. Syarat yang kedua, hak pertama tadi, clear. Ha? Iaitu orang yang boleh menguruskan harta sendiri Maka dia ni boleh beri pinjam hartanya Dengan tiga huraian tadi Dia dah akil balik Dan dia bukan muflis Syarat kedua Orang yang nak beri pinjam harta ni Yang keduanya dia hendaklah melakukan beri pinjam dengan sukarela. rela dengan rela hati dia yang nak beri maknanya tidak sah beri pinjam jika dia dipaksa untuk beri pinjam ikrah yang tuan baca la ikrah hafidin antara contoh ayat yang berkaitan tajuk paksa ni Tentuan kita ni kalang kabut nak no? bina beranak ke apa, -apa nama ke tentulah nak pinjam kereta lah, jiran sebelah ya untuk bawa bini pergi ke hospital katanya yang tu bandar pecah tuan-tuan kita pun kelang kabut tuan kita pun tak ada kenderaan jiran sebelah pula tuan pesen tak kawan kita ni payah kira-kira contoh saja ya, pintu pagar tutup sedia pintu rumah tutup sedia tingkat tak nak buka paham maksud saya tu majiran ni payah kira-kira kalau kita tu ada malam buka pintu juga. Nah, maknanya bagi tanda kata apa nak main-main Ni tutup pagar sedia. Pintu tutup sedia. tentuan tingkat tak buka langsung. Tapi dengar ada orang di rumah. Ni ciri kita kata jiran yang kita payah nak kira cara. Nah. Itu tanda zahir tuan, tuan. Tanda zahir. Tapi cerita saya tuan, dengan sagi balik tu buka pintu ngangau pula. Nah, buka pintu ngangau tu pagar pun buka ngangau. Nah abang ke aku ni pesen kau orang jangan sampai tahap lagu tu. Nah, tentuan jadi nak habaq kata, tentuan tiba jiran ni Terdesak nampak lagu nah, dia tentuan. Ketuk-ketuk video pinjam ni punya kata Pinjam bingung nak buat Minta maaf tak bagi. Kita koyak plastik dia kata plastik tak koyak habis lagi. Baru sayang tak bagi. Kawan tuan bila nak beranak, dia hilang pertimbangan. Dia balik rumah, dah ambil golok kami parang, main suruh tengok kawan tu. Hang bagi juga kereta tu minyak kedua bini ke hospital kawan tuan akhir takut-takut dengan sebab parang dia tu bukan tuan melawak dia serius nah jadi kita kata, -kata Kalau aku tak bagi pinjam mungkin aku mati tak bagi pinjam mungkin aku akan apa, -apa nama dicederakan nah dan dia ni nampak sungguh ni maka dikaitu, dia itu dia pun berilah pinjam kereta dia bagi kunci buat semua kawan tuan puan, akhirnya bawa lah kereta tu pinjam tu tak sah kenapa tak sah kerana tuan kereta tu bila keadaan dia bukan suka rela Dia terpaksa beri Bila terpaksa beri tuan Dia bukan nak beri pun Maka bukan dengan rela hatinya Bila bukan rela hati Namanya dipaksa Bila dipaksa jawapannya tidak sah ha? Pinjam tersebut Kerana berlakunya unsur keterpaksaan Sama dengan jual beli pun kalau dipaksa tuan jual beli pun tidak sah. Kenapa? Dia bukan nak beli. Bukan nak bagi pinjam. Tapi dipaksa. Dia tak mahu. Tuan, tuan Maka syarat sah muamalat ini. Ada unsur reda. Suka hati. Rela hati. Untuk apa-apa juga urusan. Nah, ha? Maka tanpa rela hati. Dengan sebab paksa hati. Kontrak pinjam tidak sah. Kau dia ambil juga tuan dengan cara paksa ni, dia boleh buat repot jenayah. Ha? Dia, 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 dia boleh, boleh, guna bahasa rompakkan. Kawan tu main paksa pinjam. Bawa tu tajam. Hantar bagi kutikam. Tuan, tuan kawan tu pun ketak-ketak tak takut bagilah tuan. Dia guna kereta dia. Kawan ni tuan, dia pergi repot polis. Saya dirompak. Eh, dia tu pinjam kot. Saya tak bagi pinjam. Saya dipaksa. Kenapa hang bagi? Tak bagi dia bunuh saya. Maka tuan dia boleh guna istilah repot sebagai pula dirompak. Tak pasal aja. Ha? kenapa bukan dengan rela hati. Tuan-tuan, itu penggan kita yang penggan pertama kita baca malam ni untuk menghuraikan syarat rukun, syarat kepada rukun pinjam yang pertama yaitu orang yang memberi pinjam yakni orang yang tentuan memiliki harta pinjam apa yang kedua tu ada lagi syarat dia tentuan Iaitulah orang tersebut memiliki manfaat ha, tentuan dia tak ada harta tapi dia ada manfaat dia ada milik manfaat macam dia sewa tu bos sekalian ha? ha, dia sewa nah Sewa ni sebutan tadi nak hadiah tak boleh. Nah, kalau pinjam tersembang tuan bulan hadapan bulan insya-Allah. Boleh. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam bis-sawab. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Allah fahman nabiyyin wa hifdhan musawilahum min malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بشر فرق جمعهم شتت كلمتهم وززل أقدامهم وصل عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ويا ميسر ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصر عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. Thank <laughs> you.